bukan sebagai satu peluang perniagaan tetapi satu tanggungjawab yang mana kita cuba berusaha menggunakan kekuatan umat kita, kekuatan penyatuan melalui urusan ekonomi yang mana sekiranya kita dapat satukan kekuatan ini, kita mampu memberi banyak. Perniagaan-perniagaan yang harus disokong oleh orang Islam kerana dia adalah daripada orang Islam. Rasulullah SAW mengatakan bahawa 90% lebih rezeki terletak di perniagaan. Kebanyakan franchise-franchise di luar, dia memfokus kepada mengambil keuntungan daripada franchise itu. Tetapi model kami ialah mengambil keuntungan daripada real value ataupun nilai sebenar perniagaan itu. Saya rasa bersyukurlah kerana apa ni effort yang ditunjukkan oleh Brainy Bunch untuk mengadakan Raudhah Mart lah sendiri, dan pastinya saya akan menyokong insya-Allah. Malaysia has an Islamic majority. However, the Muslim community is economically not empowered. So I believe this initiative is to help them get more empowered. Saya bersyukur kerana dengan pelancaran pada hari ini, kita akan dapat melihat ramai lagi entrepreneurs, Muslim entrepreneurs and also non-Muslims who can join together the bandwagon and excel. This is a huge step under Brainy Bunch. It's not just educating the public, the most important thing, the kids here schooling will understand from small the concept of Islamic doing business this way.